kita dah bersiaran. Alhamdulillah. Okay, okay. Sebentar. Kita macam nak bertukar. Okay, okay. Alright. Kak Zahidah okay? Okay, Alhamdulillah. Okay, alright. Okay, kita masukkan mic sebentar. Yes. Kita check dulu sound. On lah. Baru kita boleh mulakan. Okay, apa khabar semua? Alhamdulillah. Assalamualaikum semua. Pada yang memberi salam, Waalaikumsalam. Hi everyone, lama ya Kak Zahidah tak bersiaran. Kenapa? Dua hari. Daripada Jumaat Sabtu lah. Yes, sepatutnya semalam kita ada bersiaran, tetapi pasal ada gangguan elektrik ya, jadi kita tak dapat nak bersiaran live semalam ya. Okay, sound okay. Sound okay ya? Okay, Alhamdulillah. Apa khabar semua? Okay, ramai yang dah menunggu ya. Yeah, alright, okay. Seperti biasa, minta tolong like, love, komen dan share video live kita ni banyak-banyak-banyak lagi. Jadi ramai yang boleh tonton bersama kita. Apa khabar semua? Ramai yang beri salam Kak Zahidah. Waalaikumsalam ya. Okay. Okay, nampaknya hari ni macam nak buat kuih Kak Zahidah. Buat kek. Kek. Kita nak baking hari ni ya. Ya, ada yang say hi tu Kak Zahidah. Hi everyone. Hi semua. Alhamdulillah. Alhamdulillah dapat. Lama tak nampak, citizen pun dah masuk. Alhamdulillah. Okay. So, kita tunggu sikit lagi. Sikit lagi. Ramai lagi yang masuk dalam live ni. Supaya ramai lagi yang boleh dapat resipi daripada Kak Zahidah. Jadi kongsikan ramai-ramai bersama sahabat anda, family anda semua ya. Okay. Alright, dah ramai dah ni Kak Zahidah. Jom kita mulakan lah Kak Zahidah. Okay. Alright, jom masak Kak Zahidah. Okay, jom. Okay, hari ni Assalamualaikum semua ya. Okay, hari ni Kak Zahidah nak bake ya. Kita nak buat hari tu pun kita dah buat cupcake. So now kita nak buat cupcake juga dengan different topping ya. Okay, hari ni Kak Zahidah nak buat chocolate cupcake. Ni sedap ni ya. Chocolate cupcake dengan topping ganache ya. Agak kelainan sikit. Biasanya cupcake toppingnya normally people akan buat buttercream with chocolate flavor, buttercream chocolate ataupun buttercream dengan colors. Yes? Hari ni kita nak buat buttercream dengan ganache atas dia. Jadi Kak Zahidah akan tunjuk macam mana nak buat ganache. Ganache yang keras yang boleh dibuat bunga dengan ganache-nya ya. Sebab ganache ni dia ada a few types of ganache. Ganache untuk topping, untuk topping dia agak lembut ya. Kalau untuk kita nak deko, kita perlu buat ganache yang keras, yang stable, supaya bila kita pipe, dia tidak lembik. Okay, alright. So kita nak buat cake-nya dulu ya. Okay, untuk cake, cupcake chocolate cupcake. Ya, resipi untuk chocolate cupcake-nya. Okay, 155 gram tepung gandum, 50 gram cocoa powder ataupun serbuk koko, suku sudu teh garam, suku sudu teh bicarbonate of soda, kemudian 200 gram gula caster, 120 gram buttermilk. Sama ada perempuan nak beli yang dah ready buttermilk, you can get buttermilk ni di supermarket ya, seperti supermarket Jaya Grocer, dia dah ada jual ya dalam bekas, ataupun di bakery shops juga ada. Kalau tak ada, Kak Zahidah tunjuk macam mana cara kita nak buat nanti ya. Kak Zahidah buat sendiri hari. 120 gram Kak Zahidah guna susu ni, sebab susu ni sedap sikit. Kalau tak ada susu tin, pakai susu fresh milk pun boleh jugalah ya. Saya pakai susu tin supaya nak dapatkan lebih lemak ya. So saya pakai 100 gram susu ni, 120 gram ya susu ni. Kemudian saya akan perah dengan 1 sudu makan lemon juice. Buah lemon yang kuning tu puan-puan perah, ambilkan 1 sudu makan untuk kita jadikan buttermilk. Ya, okey. Kemudian kita perlu juga 80 gram butter dicairkan. 100 gram air panas, puan-puan campurkan dengan 2 sudu teh Nescafe ke ataupun any coffee ya, untuk nak dapatkan macam ni ya. Bel ni 200 ini 100 gram air saya dah campurkan dengan 2 sudu teh ini ya,
dua sudu teh, sebab kita orang dekat sini, kita staff kat Zaidah minum ni. Jadi saya ambil dua sudu teh ni dan saya campurkan dengan 100 gram air. Ya, kita larutkan untuk nak dapatkan kopi. Ya, air kopi ya. Kemudian kita guna juga satu sudu teh vanila dan satu biji telur saiz A ataupun B. Ya. Okey, untuk ganachnya Kak Zaidah guna 250 gram coklat, cooking coklat, any cooking coklat tak ada masalah. Ya. Kemudian 100 gram whipping cream untuk kita jadikan ganache. Alright, saya ulang lagi sekali bahan-bahan untuk cupcakes dia. 155 gram tepung gandum, 50 gram cocoa powder, suku sudu teh garam, suku sudu teh bicarbonate of soda atau baking soda, 200 gram gula caster, 120 gram buttermilk. Kalau tak ada buttermilk, 120 gram susu kotak ini, susu tin ataupun susu kotak, dicampur dengan satu sudu makan lemon juice ya, ataupun perahan air lemon. Kemudian 80 gram butter dicairkan, 100 gram air dicampur dengan dua sudu teh kopi. Ini bukan kopi O ya, ini bukan kopi yang serbuk tu ya, ini kopi Nescafe. Ya. Jenis-jenis Nescafe. Kemudian satu sudu teh vanila, satu biji telur, saiz B ataupun A. Okey, kemudian untuk coklat ganachnya 250 gram coklat, cooking coklat, tak kisahlah puan-puan nak pakai milk coklat ke, nak pakai dark coklat ya, bitter sweet coklat ke, tak ada masalah ya. Dan 100 gram whipping cream. Ni dia. Okey, kita kena buat kek dia dulu, okey. Keknya pertama sekali puan-puan perlu masukkan melted butter ni dalam bekas macam ni. Melted butter ataupun butter yang telah dicairkan. Masukkan air kopi ni. Okey, ini kita nak buat buttermilk. Kalau puan-puan yang beli yang dah siap, just letak aja ya. Kita masukkan air perahan lemon untuk nak jadikan buttermilk. Okey, dia jadi macam ni nampak. Dia jadi pekat. Automatik dia jadi pekat ya. Tapi dia tidak kedel. Kalau kedel tu dah jadi tairu pula. Masukkan ni. Okey, kita masukkan gula. Masukkan telur. Senang aja Bel. Simple. Masuk semua. Masukkan vanila. Okey, dah. Kemudian kita akan masukkan tepung ni tadi ya. Tepung ni perlu diayak sekali together ya. Tepung gandum, cocoa powder, baking soda dan garam sekali jalan. Okey, kita perlu ayak. So, kek kita hari ni kita tanpa guna mixer. Pakai tangan je boleh ya. Look so simple but so delicious. Okay, kita ayak hingga habis semuanya ya. Hingga ketetesan yang akhir. Okey, sikit lagi ni.
Oh, tengah tengok dalam MRT train ni in Singapore. Thanks so much, Joyce Value. Take care, ya. Stay safe. Jangan terlepas pula. Nanti terlepas. Terlepas ke station. Next station. Okay. Okay, so. Right. Siap. Kita akan mixkan dia. Senang aja buat dia. Masukkan semua. Oh, okay. Yeah. Yes. Eh, macam tu. So, jadi kita pukul perlukan perlu gebu ke macam mana kat saya? Tak payah, just mix saja. Ratakan aja. Right. Kita tak perlu pukul, hanya kita perlu rata dia, ratakan dia saja, Bel. Okey, sementara Bel, sementara kita buat ni, perempuan perlu panaskan oven dia pada suhu 180 degrees ya, lebih kurang 10 hingga 15 minit sebelum kek dimasukkan ke dalam oven. Okey. Alright, Kak Sadah, ada yang bertanya sebab ada yang tak minum kopi. So, jadi kalau nak substitute dengan kopi tu, kopi macam mana? Dia memang intense ke rasa dia ataupun dia tak ada. Dia tak ada rasa kopi, perempuan. Dia akan rasa lebih pahit. Dia akan bagi more flavor to the chocolate. Kalau tidak, dia rasa macam tak berapa power lah chocolate dia tu, ya, koko dia tu. Sebab koko kita hanya 50 grams, ya. So, the coffee is to get dia rasa more coffee, bitter. Tapi bitter. Kalau tak ada, perempuan boleh gantikan dia dengan air sajalah. Jangan tak letak pula, nanti jadi keras, ya. Adunan dia jadi keras sebab dia 100 gram agak banyak, ya. So, 100 gram air. 100 gram air. Susu. Better susu ke ataupun air, Kak Zaidah? Air, sebab tadi kita dah letak buttermilk. Nanti tu lemak susu tak sedap juga nanti. Kan hilang rasa coklat dia. Right. Ya, hilang rasa koko tu. Ya, okey. So dia ni dah siap. Oh, kacau gitu je. Ha, gitu je dah siap lain tu. So easy. Tina Yum kata, salam Kak Zaidah and Bel. Waalaikumsalam. Hari ni baru dapat watch live today. Oh, yeah. Work from home. Okay, alhamdulillah. Kalau tak susah, aku 2:30 kan? Okay. Yeah, betul. So, Muhammad kata, kopi gives the extra kick to the cake. Yeah. Dia akan jadi rasa bitter a bit. Itulah, that's the purpose, ya. Kita gunakan kopi untuk cupcake, chocolate cupcake kita hari ni. Okay, so kita akan scoopkan dia dalam cup. Kak Zaidah pakai this kind of cup, cup yang agak keras. So, terpulang, if you nak pakai cup, paper cup, guna patty candies pun, pan pun boleh, ya, tak ada masalah, ya. Tapi Kak Zaidah guna yang ini narilah. Yes, guna apa, Nescafe pun boleh. Nescafe lah, Kak Zaidah ambil. Instant coffee. Instant coffee, any instant coffee. Okay, so kita akan spoonkan dia masuk dalam cup ni. Dia naik, ya. So, you kena spoon dia lebih kurang dalam 3 suku. Not too tinggi. Nanti dia terlampau tinggi sangat pun tak cantik. Macam tu. Okay. 3/4 daripada cup. Okay. Adunan dia memang cair macam ni, ya. Dia tak boleh pekat macam kita buat kek tu. So, inilah teksturnya. Look at that. Woohoo! Dia runny a bit, ya. So, boleh letak dekat dalam cup, paper cup macam ni, yang keras macam ni, ataupun yang macam Kak Zaidah mentionkan tadi lah. Dia guna tray untuk cupcake tu, eh. Alright. Okay, kita spoonkan dia. Ikutlah cup-cup apa yang perempuan guna, ya. Yang ini agak comel, ya, Bel, cup ni. Okay. Alright, ada yang baru masuk. Hari ni menu kita adalah
chocolate cupcakes. Okay, oh nak tanya yang 3-in-1 macam mana pula kat Saidah kalau 3-in-1? 3-in-1 manis ya. So satu sachet itulah. Okay, satu paket itulah. Satu sachet itu je. Okay. Ah, Charmin, hello from Mauritius. Hi. Ah, lots of love. Kata you miss you so much. I followed a course with you 2 years ago. Yes, then what happened? Is it okay now? Mungkin sekarang ada kelapangan. Yeah, betul. Can I have recipe in English, please? Later we will post an image of this menu together with the recipe. So you can just translate to English. Okay? Hi Kak Zaidah and Belle. Hi. Hope all fine. Watching live from hospital admitted. What happened, my dear? After three days at hospital, feel hungry after see chocolate. Right. Take care. So indulgence, right? Assalamualaikum. Yes, take care. Speedy recovery, okay? Sanggari, okay? Hollandia. Kalau belum buat queen cakes, boleh tak Puan tunjuk ajar cara buat queen cakes? Queen cake? Queen cake tu macam mana? Mungkin boleh kongsi dengan kita lebih, ya. Lebih lanjut. Detail apa dia. Yang some kadang-kadang namanya tak sama, ya. Alright, so kita dapat about 2, 4, 6, 8, 10, 15. 15 to 16 pieces, ya. Alright. Berapa harga coklat tu? Coklat mana? Coklat mana? Which coklat? So maksudnya kalau coklat keep siap ke, macam mana harganya ke? Okay, so now kita akan bakar dalam oven pada suhu 180 degrees api atas dan bawah. Ya. Okay. Lebih kurang setengah jam, 30 minutes ya. 25 to 30 minutes, alright? Alright, si Bagami Selvi tanya, Miss guna cupcake size apa? Cupcake tadi size apa ya? Entah. Yang ini, I think this one 2.5 ounce kot. Yang the normal what size. Is this? Kan? Tak lah, Beth, tengok Beth, halus nos tulisannya. Tak kisahlah, any size you prefer, apa you prefer, you nak besar, nak kecil, it's up to you, ya. Yeah? You boleh pakai apa-apa size. Rasanya ni 2.5 kot. 2 ounce eh? Ha, 2 ounce. Ha, 2 ounce ya. 2.5 besar sikit lah. Kak Zaidah ni main buat je. Boleh tak Kak Zaidah ajar buat kuah yong taufu? Sejam you. Jauh no dari topik ini hari ya. Ha, yong taufu. Semua macam tak sabar nak makan ni. I rasa mesti ada bulan ni ramai ni yang berpuasa ni. Sebab macam-macam ngidam. Okay Belle, now kita nak buat ganache dia ya. Right. Sementara kita nak tunggu kek tu masak, then we will do ganache. Actually, ganache ni perempuan kena buat sehari sebelum to get good texture, to get good result bila you pipe dia nanti ya. So maknanya hari ni kita buat ganache and then besok baru kita boleh guna. Ya. Okay. So now kita nak buat ganache-nya, kita perlu panaskan. Saya buat direct ya, saya tak buat saya tak buat double boil ya, saya terus direct atas api. Kak Zaidah punya whipping cream ni dah keras. Ya, yeah, sometimes kebanyakannya akan lembut ya, tapi ini macam terkeras sikit, tapi tak apalah. Alright, so kita akan panaskan sehingga dia agak suam-suam gitu. So, tak perlu mendidih ya, hanya dia agak panas untuk coklat kita cair. Alright, so hari ni fresh cream yang Kak Zaidah gunakan yang non-dairy ya. Non-dairy. Bekasnya dah dibuang ya. Apa-apa brand lah ya, Vivo, Reach, apa lagi ya Bel, Embok ya. Biasa banyak macam tu lah ya. Okay. Tak perlu hingga mendidih, hanya setakat dia panas untuk kita cairkan coklatnya. Okay, kita akan masukkan the chocolate. So bila kita tengok dia dah panas, dah naik apa heat dia, dia punya macam ada apa umpama panggil macam wap tu kan. Wap ni pun jangan banyak sangat. Right. Ya, kita carikan coklat ni. Api kecil ya. Yep. Ui. Okay, so kita akan carikan dia dan kita akan setkan dia semalaman. Di luar at room temperature.
Jangan masuk dalam untuk ganache, jangan masuk fridge ya. Ganache tak boleh masuk dalam fridge ya perempuan. If you put dalam fridge sebelum digunakan, so maksudnya macam you paksa dia keras dalam fridge, nanti bila dia akan keras, tetapi bila dia sejuk, bila dia at room temperature, dia akan cair. Ya, itu ganache ya. So bermakna perempuan kena cairkan, kemudian biarkan dia set dengan sendirinya at room temperature. Tak kira lah satu malam ke dua malam ke, biarkan dia di luar, jangan simpan di peti sejuk untuk dia nak keras ya. Setelah dia keras tu, perempuan nak simpan dalam peti sejuk boleh. Okey, tu kena faham tu ganache ya, sebab ramai yang silap buat ganache ni ya. Kadang-kadang kita tengok buat ganache dan bila dia pour on chocolate nanti berkilat-kilat ya. Tu ganache tak jadi yang sebenarnya tu. Okey. Jadi kita kena pastikan kualiti ganache tu kat Zaidah untuk nak dapat texture, texture yang the right texture lah orang kata . Ganache ni bukan semua bukan semua buat sama ya. Dia lain ya. Dia kena macam ni kan dia dah cair kan. Perempuan tak boleh masuk dia dalam peti sejuk waktu ni ya. If you put dalam peti sejuk dia akan keras, tetapi bila perempuan keluar balik, keluarkan dia, biarkan dia pada room temperature, dia akan cair balik. Tu ganache. So perempuan kena biarkan dia di luar, biar dia set dengan sendirinya sehingga dia keras. Keras dengan sendiri dekat luar ya, at room temperature. Lepas tu dia dah keras, puan nak masuk dalam peti sejuk boleh. Okey, kita punya ganache dah nak jadi dah bel. Alhamdulillah. Look so good. Yes. Okey. Ni rupa ganachenya ya. Dia cair, tetapi nanti dalam masa 12 jam ke macam tu dia akan keras. Ni ya. Alright, Noriza Daud, guna whipping cream jenama apa kalau kita guna chocolate coins barrels? Boleh tak? Kak, saya dah pakai Vivo tadi ya. Vivo lah. Saya pakai Vivo. V-I-V-O, yang warna purple tu ya. Ini lagi best. Reza kata beli aja dah siap. Ada jual. Oh, value pride, value pride. Value pride. Hari ni Kak Zaidah gunakan value pride ya, non dairy. Beli aja dah siap, ada jual. Ni lagi senang. Itu bukan itu bukan ganache tu. Ben? That is chocolate chocolate apa ya? Look at that. Itu yummy, ganache yummy. Yang jual dalam box tu ya. That is chocolate apa dia panggil ya? Chocolate topping . Ni rupa dia ya. So kita tak boleh gunakan lagi dan kita tidak boleh letak dalam peti. Dalam peti sejuk ni. Ya. Sebab ganache ni gambar yang tak tahu sebenarnya. Bila dia tengok dia macam cair macam ni kan Bel, dia akan masuk dalam peti sejuk. Bila keluar memang dia keras, tetapi bila you apply on something, bila dia at room temperature, dia akan cair macam mana rupa sebelum dia masuk dalam peti sejuk. Itu ganache ya. So perempuan kena biarkan dia dekat luar, tak kisahlah berapa lama, semalaman ke dua malam ke, dia biar dia keras dengan sendirinya. Dan setelah dia keras, barulah perempuan boleh simpan di peti sejuk. Okey, ni rupa yang dah keras. Nampak tak beza dia? Ini saya tak langsung saya tak letak dalam peti sejuk ya. Dia akan jadi keras rupanya macam ni. So kalau dah macam ni, perempuan nak simpan dalam peti sejuk boleh. Selagi dia tak keras dengan sendirinya, jangan simpan di peti sejuk. Ni rupa sebelum kita biarkan dia keras, dan ini setelah dia keras. Ini saya buat semalam ya. Nampak tu cantik dah. So jadi adakah ini sesahabat mesti ada bakers yang kat sini mungkin wonder ganache yang Kak Zaidah bancuhkan hari ni sesuai ke untuk kita cook kan sebelum kita balut fondant. Okey, ini untuk balut ini untuk balut fondant. Balut kek dengan fondant. Kenapa ini, kat Zaidah? Sebab itu kelas fondant. Ganache ni untuk kelas fondant ya yang sebenarnya. Tetapi sebab saya nak buat bunga rose atas kita punya cupcakes. So saya guna resepi ni untuk kita buat ganache-nya ya. So tapi ganache ni juga perempuan boleh guna untuk cover cake, untuk nak cover fondant. Ya, dia cantik macam ni nampak tu. Ya. Tapi kalau untuk nak buat siram atas kek, dia tak berapa sesuai sebab dia keras Bel. Okay. Alright. Okay, so ini rupa ganache yang kita baru masak dan kita biarkan dia biarkan dia di luar. Tak kisahlah berapa jam pun,
biar dia keras dengan sendirinya hingga dia jadi macam ni. Ya, ini pasal Kak Zada nak buat bunga. Sebab tu saya biarkan dia keras macam ni ya. Okey, sekiranya katalah ya, perempuan buat resepi ni tapi perempuan tak nak pipe, perempuan rasa macam you nak spread on top tapi kenapa keras susah. What you can do is you pukul. Masukkan dalam mixer, perempuan pukul, nanti dia akan jadi macam cream. Ya, yeah, for this kind of ganache. Okey, nampak tu? Alright. So stiff ya, so cantik. Ah, dia stiff. Ni cantik ni kalau kita untuk buat deco. Decoration. Ya, yeah, kita buat decoration. Kita nak pipe, kita nak buat bunga rose, whatever. You can use this kind of ganache, ya. Yeah? Dan sekiranya kalau perempuan rasa perempuan tak nak deco, nak spread on top, rasa macam susah ya nak spread dia, you masukkan dalam mixer, pukul dan dapatkan dia teksturnya macam cream. Then you boleh apply on cake ke whatever. Ha, yeah. Okay, kita kena ambil cake yang dah siap. Saya tak boleh tunggu cake ni sebab cake ni masak lebih kurang dalam setengah jam. Dan kita perlu tunggu sejuk sebelum kita boleh pipe coklat atas dia. Yeah. So, saya dah buat yang dah ready. So, saya akan guna cake yang dah ready tu untuk saya buat toppingnya ya. Yeah. Okay. Aduh pula ni Kak Zaida, tudung and baju Kak Zaida sama yeah dengan coklat cupcake hari ni. Itulah kan, memang cari matching dengan resepi tengah hari ni. Alright. Okay, kita tunggu ambil cake kita ya. Alright, Charmin Bidesi kata, yes, I want to come back soon but COVID is still here. Salam my beautiful lady. Salam back to you my dear, it's okay. Alright, seterusnya, a cute little poppy. Salam Kak Zaida, stay gorgeous. Semoga sentiasa dalam dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Lots of love from JB. Ah, Kak Zaida, dah ada ni. Penerangan kepada Queen's cake. Queen cakes. Cupcakes with raisins di dalamnya. Okay. Alright, mungkin boleh Kak Zaida macam mana? Boleh letak kat dalam suggestion list ya? Boleh aja. Right. Okay, ni rupa yang Kak Zaida dah bake ya, earlier. Alright. So, now Kak Zaida nak buat deco on top menggunakan ganache. Kita nak tunjuk dengan you betapa cantiknya ganache ni, resepi ganache ni. Sehingga kan kita boleh pipe bunga ya atas kek kita. Ya. Yeah. Kalau cake, kalau ganache you soft, you tak boleh pipe ya. Yeah? You pegang dia aje, you picit dia aje, dia akan lembik. Itu ganache yang lembik. Yang Kak Zara bagi resepi hari ni ganache yang untuk buat deco. Ya. Yeah? Yang boleh dipipe lah. Kak Zara nak buat apa tu? Dah lama yang sebenarnya. Dah lama jadi macam rindu nak buat ni. Kan. Okay, kita akan buat saya akan pipe maybe rose ya atas. Okay, Kak Zada gunakan nozzle. Saya guna nozzle flat ya untuk saya nak buat rose. You can use this nozzle juga. Ya, ada curve kat sini untuk buat rose ataupun flat. Saya pakai flat lah ya. Okay, ganache ni kalau you rasa keras sangat, susah, what you can do is you kena beat sekejap bagi dia lembut. Dan bila you beat, dia akan change colour a bit. Daripada colour gelap, dia akan jadi colour lighter brown. Tapi bila you simpan ni kat dalam fridge, dia akan balik tu colour asal dia. Dia macam pecah minyak macam tu. Macam pecah minyak. Kita kacau gini kan, dia jadi macam kembang lah. Tapi kalau keras juga, susah juga Bel kalau kita nak pipe ya. Betul. Saya dah lama tak pipe. Tak main piping ni ya. Sejak PKP saya tak ada classes on deco. So jadi dah lama kita tak dah hide. Setahun lebih ya. Yes, nak dan mata pun tahun. Mata pun tak nampak. Perlu put your glasses on. Kak Zaida. Okay. Okay. Tak cantik lah Bel kalau kacamata. Oh, tak cantik. Okay. Alright, so now Kak Zaida nak buat roses ya. Nah, kita cubalah. Dah lama tak buat ni. Okay. Bismillah. Itu dia kita punya bunga rose. So ni rose apa Kak Zaida? Ni rose apa? Tak tahulah rose apa ni. Close rose. Close rose ya. Sudah lama tak pipe dia.
nak dapatkan benda-benda macam ni, skill macam ni, you kena selalu practice. You tak practice saja, hancur skill you ke laut jawabnya. Walaupun once upon a time you buat cantik, if you stop doing, dia akan hilang skill tu. Yeah, so saya try to buat, saya dah lama sangat ni, bertahun kot saya tak, setahun lebih dah saya tak mengerim ya. So tengok tak berapa cantik ya. So kita buat second round, maybe lawa. Jadi walaupun anda pergi ke kelas ataupun anda belajar melalui online, anda belajar piping, make sure anda kena practice. Ni tak cantik, yang ni cantik sikit lah saya buat. Tengok dia rupa dia jadi lain-lain. Okay. Ya, yeah, so kita buat lagi. Ni lain-lain ya. Lain-lain rupa. Walaupun tangan yang sama. Right. Okay, kita try lagi. Fokus ya, boleh tengok ya. Ya, hari ni kita buat rose di atas cupcake. Terpulang kepada perempuan, you nak buat apa pun you boleh buat ya. Cuma Kak Ziada nak tunjuk you ganache yang kita boleh deco. Kita boleh buat piping menggunakan ganache ni. Ya. Kalau betul-betul ganache, you tak boleh pipe ya. So untuk achieve texture ganache yang macam ni, anda kena tinggalkan semalaman ya, di luar. Semalaman. Room temperature. Baru you boleh buat piping macam ni. Ha, ini kalau nak, jangan tanya Kak Zara berapa nak jual ya. There you go. Sebab perempuan kena. Ini mahal ya, sebab kita menggunakan ganache semata. So maksudnya kita pakai banyak coklat ya. Oh. So, I need to kena keluarkan yang depan ni sebab mungkin saya dekat oven, ganache saya dah mula lembut ya. Ya. Yeah. So kalau yang ini kita buatkan kepala meja. Yes. Kita buatkan hantaran. Cantik ni ya. Cantik. Anda penuhkan kek dengan rose ni saja pun yum yum yum. Yeah. So delectable. So dia, kita tengok lagi ya. So jadi consistency of ganache ni pun memainkan peranan ya Kak Zaidah. Yes. Untuk kita nak deco apa-apa. Nak buat flowers ke, you nak buat kerang ke kan Kak Zaidah kan? Nak betul. Buat apa tu dia tak yang semua ganache boleh ya. Ya betul. Ganache ni pun dia banyak resepi ya. Tak semua ganache boleh buat. Some ganache bila you buat dia cair ya. Ya. So apalagi kalau you nak pipe memang tak boleh. Yang ini jenis ganache boleh dibuat piping. Tak kisahlah you nak pipe bunga ke, you nak pipe kerang ke. Ya. Okay. Cantik kan? Yang kat sini pun wow, cantiknya. Apa lagi? Buat cookies raya pula please. Ha, Johan yeah. Arif, hang in there. Sure, sure. Cookies for raya sure. On the way ya. Yeah. InsyaAllah, memang Kak Zara akan buat cookies raya. So you just wait. Saya tukar nozzle ya. Yeah, sebab nozzle dia tak berapa cantik ni, Bel. Kenapa tu? Saya rasa tak cantik. Oh, rasa tak cantik. So kita akan spend time sekejap ya buat bunga ya. So that sambil some kita berbual-bual Kak Zaidah. Yes, some kalau of you yang nak buat bunga dengan ganache, teringin nak buat bunga dengan ganache, tapi buat-buat ganache semuanya lembik ganachenya, tak boleh jadi bunga. So you can use recipe ni untuk buat bunga ya. Alright, ada yang bertanya ni, Farah Zakaria, kalau nak buat ganache berwarna macam mana? Ganache warna. So kalau macam guna pakai white chocolate lah. White chocolate dan masukkan masukkan pewarna. Tetapi colouring untuk chocolate, you kena pergi bakery minta dia colouring untuk chocolate. Dia tak boleh pakai watercolour ya. Colour water base tak boleh. Dia tak jadi, nanti dia jadi cair, dia jadi keras ya. Kena cari oil base ya. Okay.
Johan Ari kata minta Hala resepi untuk buat bisnes. Of course, my dear. Kita berikan resepi untuk kita kongsi-kongsi rezeki bersama anda semua. Jangan risau, okay? Betul Kak Saida? Yes, yes. Silakan, silakan. Saya bagi ni memang halal dunia akhirat ya. Ya, Alhamdulillah. Thank you Kak Saida. Yeah, most welcome. Mm-mm. Ya, betul cantik ya. Jadi, rose bunga coklat ni memang cantik. So, cantik ya? Ya. Yeah. Tak maaf ya, banyak kita nak betulkan dia punya kamera hari ni, ada something wrong with the stand. Okay. Syam, Zaida terbaik yang cantik bunga ros. Kalau tabur dengan gula kalau putih tambah cantik. Ya, yeah. Dia nampak terpulang macam, lah ya, terpulang. Macam kita siram ros. Macam ada bitik-bitik air gitu. Yes. Okay. Okay, Kak Zaida buat sikit lagi. Wei Idris kata thank you Kak Zaida, tunjuk Anja cara buat ganache. Dah lama saya tunggu cara nak buat bunga. Yes. Sebab semua resepi ganache tak semua boleh buat ya, boleh buat piping. Mm-mm. Tidak semua ganache boleh buat piping ya. Hanya resepi yang tertentu saja yang kita boleh guna untuk buat piping. Ya. Yeah. So, lagi satu, anda kena cepat sebab bila kita pegang piping bag, tangan kita panas. So, kemungkinan ganachnya pun akan lembik. Jangan buat dekat tepi-tepi macam gini, tepi oven. Tak boleh ya. Panas. So, this is closed, Rose. Look it. Secantik. Ya, yeah, closed, Rose. Dia kadang-kadang ikut nozzle juga ya. Some nozzle are like susah nak buat dia. Ya. Okay. Sikit lagi, Bel. Ada yang bertanya? Adanya yang kata, aduhai coklat rose ni. Kalau anak-anak makan memang sedap lah menjilat. Ya, sebab apa? Coklat ganache ni dia sedap ya. Dia sedap makan dengan coklat cake. Memang sedap. Hari ni serba coklat cantik. Oh yes. Yeah. Daripada menu, tudung, baju, inner. apa orang kata mengikut tema lah. Tema coklat untuk coating kek boleh tak? Boleh. So kalau kita nak buat, dia memang konsistensi untuk ganache. Resipi yang Kak Zaida kongsikan sangat-sangat sesuai untuk coating dekorasi cake. Dan coating kek. Ganache sesuai untuk buat filling tak Kak? Macam filling untuk chocolate praline. Boleh jugalah. Ya. Yeah. So cantik kan? Jangan jealous. Yes. Okay. Thank you Kak Zaida tunjuk aja. Okay, apa yang saya tahu, saya boleh bagilah some tips ya. Tapi tak semestinya. To get skill, you kena practice. Saya pun dah lama tak buat ni ya. Jadi tangan saya pun dah tak dapat nak apa, nak dapat cantik tu, kena practice ya. You need to practice a lot. Saya pun buat dekat oven ni sekarang ya. Ganache saya dah mula nak soft balik ya. Ya, kita buat close rose. Mata pun dah tak nampak. Ya, yeah, mata dah tak nampak sangat ni. Nak kena perspek. Warna coklat, kek coklat. Okay, close rose, tak apa-apa cantik. So kalau macam rasa messy Bell, dekat bahagian tepi dia Kak Zaida, kita just kesat je. Kalau kita buat daun boleh Kak Zaida? Boleh. Cari je nozzle daun and you can buat daun. Ya. Yeah. Okay. Alright Kak Zaida, nak tengok yang dekat oven tu ke? Cuba fokus yang kat oven. Nampak tu kek kita dah mula naik ya. Wow. Look at that. Masya Allah. Cantik. So jadi make sure letak jangan lebih-lebih ya, sebab nanti dia akan kembang macam tu lah. Terima kasih atas perkongsian ilmu yang bermanfaat untuk kita semua. Semoga dimurahkan rezeki dan diberkati Allah. Amin. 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 Same to you all semua. You all pun kongsikan video ni pun sama juga. Ya, kita kongsi kebaikannya. Ya. Betul.
Harap ramai lagi yang dapat. Ada yang kadang-kadang nak cuba buat roast tak jadi-jadi, guna ganache yang ada resepi yang padanya ya. Jadi mungkin boleh guna this. Cuma jangan buat tepi oven ya. Kak Zada sekarang ni tepi oven, so agak panas. The ganache cepat dia. You can see now ganache dia dah cepat. Lembik ya. Sebab duduk kat sebelah oven. Yes, sebelah oven. Just betul-betul sebelah oven. Ya. Yummy, yummy, yummy. Yes, so yummy, right? Kalau COD boleh sampai mana? Macam mana tu Kak Zada? Nak COD. Kalau COD, COD apa tu? yang ini kita cuba buat rosette ya. Sampaikan apa orang kata resipi lah khas untuk you all. You can enjoy making this at home with your family. Alright, kita cuba buat rosette. Okay, this is rosettes. Yum. So yang ini adalah yang common kita jumpa ya di luar. Ha, so jadi yang roses ni agak extraordinary sikit lah. Okay, bell, letakkan bell. Okay, boleh. Okay, you can see, you nampak line of nozzle ni very clear ya. Maksudnya ganache kita cantik. Consistent. Ganache kita tidak lembik ya. Sikit lagi. Bergegar-gegar sikit hari ni kamera, minta maaf ya. Beautiful decorate cupcakes Kak Zaida. Ni orang rajin. Ni Zura Mak kata lagi senang cantik. Yang ini memang sangat-sangat simple ya. Yang ini nampak tu. Okay, yang ini memang common lah kita jumpa orang apa buatkan rosette lah. Rosette ya. Nak buat deco on top, terpulang, nak letak apa pun kat dalam dia boleh ya. So alright, ini siap dah. Earlier yang kita buat tadi nampak tu petalsnya. Dia dah set, cantik ya. So cantik. So cantik and sedap je yang pastinya. Wow. Okay, siap dah Bel. Alhamdulillah. Okay, kita tunggu yang kat dalam ni pun dah macam nak masak dah. So okay. This one, ini perempuan kalau nak letakkan dia, nak bagi dia set cepat, jangan letak kat tempat panas. At room temperature means you letak dekat suhu bilik yang tidak tepat, tidak panas lah ya. Kadang-kadang suhu bilik kita letak kat dapur panas ya. Okay. So kita akan bagi dia set dengan sendirinya. Okay, this yang dah siap. So terpulang kepada perempuan. If you tak pandai buat rose, buatlah apa-apa. Rosette ke nak buat bunga. Ni rosette dia. Ini rosette yang normal people boleh buat on cupcakes ya. Yeah. Okay. There you go. Alhamdulillah. Okay, kita tengok yang ni Bel. Sekejap. Sikit lagi. Kak Zaida masuk tekan-tekan rasa macam lembik belum. Lebih kurang lagi 5 minit lagi siap ni. Alright. Okay, so ada apa-apa soalan Bel? Katanya lawa ya kemas hasil air tangan Kak Zaida. Sedapnya kalau dapat makan kek tu dengan coklat premium tu. Yes, sedap. Biasanya cupcakes atasnya akan buat dibuat krim ya. Tapi kita buat ganache. Jadi puaslah makan coklat, pure coklat lah kata orang, kek coklat, makan coklat itself ya. With no cream kita makan betul-betul coklat yang kita dah masak. Cantik pula tu. Kan? Okay. Rupa dia memang cantik. Look at that. Alright. Okay. Salam chef, pakai nozzle apa? Saya pakai nozzle untuk buat rose. This is a nozzle open untuk buat open rose. Ini nozzle flat untuk kita buat close rose. Ni actually nozzle ni jadi aja kalau you dah ada skill, macam-macam you boleh buat dengan nozzle ni ya. Dan untuk ni saya pakai nozzle yang tak ada number. Ini Indonesia punya nozzle, handmade. Ya, yeah, so you just picit aja. But perempuan paling penting, you can see very clear kita punya, nampak tu ni ya, yeah, dia punya line of the nozzle, dia tidak rapat ya. Ganache kita tidak, kalau ganache yang resepinya lembik, you tak boleh pipe macam ni ya. You pipe macam ni dia akan melekat, dia akan mengembang. This one tak ya, you can see dia jadi cantik macam seolah-olah macam cream, macam buttercream. But it's actually chocolate ganache ya. Kak Zaida ni dah lama tak buat lah.
Sendiri tengok, sendiri nak bagi markah. Macam mana tu? Tak tahulah. Ya. Okey, so nah, nanti ni dah nak masak lah, Bel. Ya, yeah, minta maaf ya. Yeah. Hari ni kamera agak goyang ya. Okey, never mind. Kita check dulu. Kita akan poke dia dengan lidi ke ataupun dengan cake tester tu ya. Sama ada dah masak ke belum. Cucuk ya. Ha, kalau dia macam ni dah masak lah ni. Bel. Macam mana kita tengok? Ha, ni belum. Sikit lagi, about 5 minutes lagi. Let me see. Ha, macam ni dah masak ya. But some ha, ni ada lembik sikit. Tapi actually dah masak lah ni. Tu. Dah masak lah ni. Right. Ha, dah masak dah kek kita. Dalam pada kita mendeko, kek kita pun dah siap masak. Alright, ada yang nak tengok texture kek di dalam? Okay, nanti Kak Zara bukakan. Boleh, kita keluarkan. Okay. Bella, esok Kak datang beli kek tu boleh dalam 4 cupcake. Macam mana Kak Zara? Ha? Oh, ya ke? Dah durang nak risau kek nak datang. Macam mana? Ha, macam itulah. Macam tu dah. Okay. Now, ini kek yang kita dah siapkan. Tapi kita belum boleh dekor until dia sejuk. Baru perempuan boleh pipe dia, ya. Yes. Okay, so ni kita biarkan ke tepi. Now, ada yang nak tengok dalam ni, ya. So, okay, kita akan buka dia. Okay, Bel. Kita buka yang tak lawa lah, Bel. Sayang. Okey. Yang lawa set ni boleh kot. Yang lawa sayang. Okey, macam ni eh. Alright. Okay. Actually kena sejukkan dulu ni ya. Sebab dia lembut. So cara dia kita kena buka dia macam ni. Ha tu. Paper cup ni you kena buka dia macam ni. Dia buka dia automatik akan terbuka dengan sendirinya ha. Ganas ni yang sebenarnya cupcake ni kena masuk fridge. Kita buka lagi ya. Baru dia tak melekat. Ni masih lembik lagi ganasnya. Ha, ni cara dia kalau kita nak buka cupcake ni lah ya. Paper cup ni ha. Dia memang boleh dibuka sampai macam gini. Ha, tergolik dah. So, itulah rupa ha. Keknya. Keknya, jadi kita potong. Okay, kita akan potong dua ya, Bel. Right. Wow. Sedapnya. Okay, itu rupa dia. Masya Allah, sedap ni. Coklatnya banyak. Ya, yeah, nak makan sedap macam ni. Okay, ni rupa coklatnya. Yes. So good. So good, so yummy. Yes. Alright, dah selesai dah menu kita hari ni Kak Zaida. Okay, Alhamdulillah, sedap dah. Yeah, chocolate cupcake with chocolate ganache topping ya. Yeah. Kita tak pakai cream, kita pakai chocolate ganache. Memang chocolate betul-betul ya. Yeah, untuk toppingnya. So kalau kiranya you nak buat cream pun boleh, tak ada masalah. Ya, yeah, dengan resepi cupcake kita. Okay Bel, siap dah. Ada yang bertanya ke last-last tanya-tanya tu? Ada yang ramai doakan yang baik-baik untuk Kak Zaida. Thank you so much for the doa ya. Hari-hari saya dapat doa yang baik-baik, Alhamdulillah ya. So, same goes to you all. Doa yang sama juga untuk semua ya. Yang menonton, yang share video-video yang telah saya siarkan sebelum ni. Dan terima kasih banyak. Dan for those yang customer Kak Zaida, produk Kak Zaida ya. So, terima kasih banyak. Ada yang bertanya juga macam mana Kak Zaida nak beli barang. Ada juga yang bertanya macam mana saya nak nak masuk tu, nak join cabutan bertua. Ya. Yeah? Nak dapatkan ataupun nak join cabutan bertua, perempuan perlulah membeli produk Kak Zaida hanya di HQ sahaja. Ya. Yeah? Di HQ sahaja maksudnya di Selangor ni ya, yeah? Di Kuchong ya, yeah? Di di kita punya studio, baking studio kita. Dengan pembelian RM200 dalam satu resit. Sama ada perempuan membeli melalui online atau datang sendiri terus walk in ke studio Kak Zaida juga boleh ya. So dalam pembelian RM200 satu resit, perempuan layak untuk cabutan bertua. Ya. InsyaAllah kalau ada rezeki, manalah tahu ya, kita tak tahu ya. InsyaAllah manalah tahu puyuk tu memang dah untuk perempuan. Ya. So okay, for those yang nak bertanya, yang nak tahu pasal produk ya, atau first time nak cuba, bolehlah hubungi nombor WhatsApp ya, nombor kita 011-1120-4733, 011-6420-1979,
dan satu lagi nombornya 011-6426-4742. Okay, kita ada tiga talian untuk perempuan WhatsApp bertanya ya. Jangan call ya, sebab biasa call kita tak angkat ya perempuan. Jadi harap perempuan faham. Dan for those yang lambat, saya minta maaf, mohon maaf. Mungkin apa kelewatan tu sebab kita talian kita agak busy ya. Yeah? Dan talian kita hanya dari 9 pagi hingga 5 petang sahaja. Yeah? Kita tukar mic. Mic dah kurang bateri. Ya. Yeah? So okey, harap perempuan berpuas hati dengan resipi Kak Zahidah tengah hari ni. Boleh cuba ni for weekend ni, untuk birthday ke apa, untuk apa nak berniaga pun boleh ni ya. Nampak tu bunganya cantik, tak ada, tak jatuh, tak lembik ya. Can you you can see tepi oven pun still in good shape kita punya ganache ya. So okay, harap perempuan boleh cuba ni. Dan insyaAllah Bel, ada yang bertanya lagi tak? Tak ada ya. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi esok dengan menu dan resipi yang lain pula. Hingga itu, Assalamualaikum, bye.